Ya, saya pun tak nak panjangkan cerita ni sebab apabila diminta untuk menarik balik, saya pun dah tarik balik. Ya, saya tak suka politik label melabel ini. Tapi pada hari tersebut saya cakap, saya gunakan ungkapan ataupun perkataan Taliban itu sebab saya nak ingatkan kepada Timbalan Speaker Ngah Komeng apakah perasaan dia kalau kita guna perkataan tersebut, ya. Sebab sebenarnya dia yang mulakan benda ni. Dia yang cakap kalau PAS dan UMNO memerintah, negara Malaysia akan jadi negara Taliban, ya. Saya dah jawab dalam media sosial. Saya kata pada tahun 1999 sebagai wartawan, saya pernah pergi Afghanistan. Saya telah menulis tentang Taliban. Saya berjumpa dengan Taliban. Saya tahu, dan saya tahu cara pemerintahan Taliban. Jauh beza dengan dengan UMNO dan PAS, ya. Jadi saya kata ini adalah satu persamaan yang tidak betul. Tetapi beliau masih lagi tegas dengan pendirian yang menyatakan bahawa UMNO PAS ni Taliban. Jadi saya cuma nak ingatkan beliau, dan saya cuma nak beliau rasa apakah perasaan dia kalau sekiranya orang melontarkan perkataan tersebut kepada beliau. Dan bila diminta untuk apa menarik balik, saya tarik baliklah sebab saya tahu perkataan itu tak perlu disebut dalam Dewan Rakyat, ya. Tetapi saya nak bagi reminder kepada beliau. Malangnya nampak Ngah Komeng nak memanjangkan isu ni. Saya dah tarik balik, saya takkan minta maaf sebab beliau pun tak minta maaf, langsung pun tak tarik balik kenyataan tersebut. Jadi saya rasa daripada saya yang hanya tujukan kepada seorang individu saja, beliau sebenarnya telah melabelkan seluruh ahli UMNO, ahli PAS, penyokong-penyokong kita, ya. Tak kiralah apa pandangan kita dalam UMNO ke PAS, dan beliau bertegas dengan pendirian tersebut. And that's not right. You know, you cannot have this politics of demonization, labeling. Yes, I did it, but I did it just to remind him. You know, this is what it feels like. And I retracted it immediately. So it's also a reminder to him. Yeah. You can see from his reaction that he was very upset. Imagine you calling us that, you know, apa perasaan kita. Tetapi at least I retracted it.